Hello guys, hari ini saya nak unboxing satu barang trainer, indoor trainer by Magin, which is T200 Smart Trainer. So kita unboxing dulu lah. Alright, kita budak ni kacau. Sangkut nanti dekat device tu. Okay, tuju. Ini dah cel je kan. So, ni ada power supply. Power supply kali ni kan. Ini ada power supply. Okay. Swap punya cover ni. Ni dia letak kat handle. Power supply pun kita tengok berapa. Kita ada ini untuk sangkut bisikal juga. Asing kan keset. Korang boleh pakai Shimano punya ataupun Sunshine ni. Saya punya Sunshine punya je. Jadi ikut spek basikal lah, 28T ke 32T. Okay, ni kaki dia. Itu je lah barang yang ada dalam kotak. Okay, nanti kita set up untuk pasang eh. Okay, sekarang untuk set up pemasangan eh. Kita kena pasang kaki dia dulu lah.
Okey, ini final result dia eh. Dia dah siap ikat kaki semua. 3 setup. Okey. Okey, selepas kita siap setup eh. Dia kena cocok power supply kat sini. Ni, power supply ni akan keluar indicator lah. Biru ni tak ada connecting apa-apa lagi. Nanti dia akan klik biru satu, merah satu bila dah connect. So dia pakai power supply eh, sebab dah ada simulation tu. Then ni saya dapat sekali eh, saya beli kat GoFondo, dia bagi sekali untuk Swag punya ni. Saya dah try pagi tadi untuk Zwift punya ni. So saya tak Zwift ni senang je. Buka Zwift. Okay, bapa buka Zwift. Just masuk. And then korang connect dulu benda ni. Tengok ha, sebab saya dah apa, dah set up awal lah. Dah set up, dah searching ha. Maksudnya korang tekan je benda ni. Korang kayu sikit, korang kayu habiskan sikit. And then dia akan detect power meter. And then controller pun akan adjust sekali lah. Sebab ni detect hill simulation eh. Maximum tu 15%. So itu sajalah. Ini tak payah, tak payah pening-pening nak set up apa. Ini yang drop out ni, dia ada 130 frame dengan 135 frame. So tu ikut korang punya wide basikal ni lah. Lepas dah tu kayu, itu saja. Macam contoh lah, saya try. Saya dah connected tau kader ni. Kalau saya kayu mungkin ada. Jadi dah ada ni. Okay, tengok dari tag ni sebab saya ada pakai Brighton Cadence kot. Kita let's go contoh eh. Okay, yeah. Then masuk dalam ni lah kayu. RPM ni detect sebab, bukan sebab T200 ni eh. RPM detect sebab speed sensor. Ini kalau korang ada heart rate tu lah, heart rate akan keluar sini lah. So technically benda ni akan detect ni power ni, power speed lah. And then unit yang diguna weight per kg lah dalam Zwift ni. Kalau dapat 2.0, 1.7, 1.8 tu dah laju dah. So mana kalau hill elevation memang akan rasa. Ni korang pergi kat menu ni, setting. Saya buat trainer difficulty ni penuh lah sebab nak rasa penuh lah gradient tu, effect gradient tu. Tu je lah setting yang utama untuk tu. So setup dia macam tu je lah. Alright. Nah, cuba tuan tengok ni, kalau dia connected pun dia akan blinking biru tu stop lah. Macam tadi biru merah tak stop. Sekarang dia biru fit dia connected lah. Saya try dekat dua-dua, dekat Ruby pun awal-awal tak detect. Tapi lepas saya dah try dekat Zwift, dekat ni pun dah detect dah. Power meter ni dah ada dah. Haa, dah connected. So korang boleh pilih lah. Kalau ni ada map Malaysia tau, macam ada map Langkawi. Sama je setup dia. Pakai handset auto detect pakai bluetooth. Ni saya pakai mobile sepenuhnya eh. Pakai PC korang ada, kena ada dongle tu. Dia akan bagi dongle sekali. Untuk ni imagine akan bagi dongle USB untuk PC lah. And flash ni ANT. Dia akan bagi pasang PC, dia detect lah. So ni sama juga lah. Power lah kiri tu. Haa ni dia lah. Tu 1.0 tu buat per kg jugalah. Yang 36 bawah tu cadence. So Rovi pun ok. Rovi ni kena download map lah supaya nampak virtual world dia. Macam ni yang Langkawi punya road. So itu saja untuk T200G. Hill akan rasa eh. Tapi maksimum 15% saja. Saya tak terai 12% pun dah cukup. Dah cukup kering lah eh. Ok
okey lah, ada 20% tu. Kalau ada bukit yang 30 tu, berat gila aku. Tapi ni dia tak simulate sepenuhnya lah. Maksimum je 15% sahaja. Okey, itu saja. Ini sepoket saya punya ikut spek. Korang nak beli sepoket belakang ni, beli yang ikut spek basikal lah. Macam saya 28 ni, speed 11 28T. So maksimum dia 28T, alignment tu cantik lah. So benda ni dia agak asing eh. Saya ni sunshine je, tak pakai Shimano punya. Dia akan asing dengan harga ni, dengan harga apa panggil ni, trainer ni. Okay guys, sekian itu saja review T200 Machine saya. Saya dah buat saya first workout tadi. And then saya dapat apa dekat Zwift.com tu, highest elevation dia 12% kot. Mati kaki, mati tak lah. Boleh tapi slow lah. Berat lah, berat, memang berat lah. Dia memang betul-betul ikut structure dalam Zwift tu. Memang ikut betul lah, memang ikut betul, tak tipu lah. So ni agak berbaloi lah compare dengan T100 eh. T100 tu power drive je, dia ada 3% je maximum elevation gradient tu. So saya try dulu, dia tak rasa pun kat Zwift.com tu. Korang main gear-gear je dah boleh dapat watt tinggi apa semua lah. Dan untuk ni memang betul-betul ikut Zwift punya apa ni, Swift punya tu lah, elevation tu pun memang rasa. So aku rasa ni menghilangkan bosan tu boleh lah. Kalau T100 tu, kalau korang tak ketat korang akan bosan lah, sebab dia just kayu je. Basikal tak kisahlah basikal apa korang pakai tu, just make sure size tu boleh ngam je lah. So ni pelaburan yang balut saya rasa. Okay guys, sampai di sini saja T200 Smart Trainer. Ciao.